Okay, then all right, bye. Thank you. All right. thank mm -hmm. you Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, and good afternoon. Okay, again eh, we meet for the last session. This session will be delivered by Dr. Shazwani Itri Amran. Okay, briefly, she is going to talk about computer program in teaching and learning. When you hear about this topic eh, many of us thinking it's a complicated things, including me. Okay, Dr. Shazwani. <laughs> <laughs> so we hope uh, with these sessions, you can enlighten us uh, in using these tools in teaching and learning. Yeah? Okay. Dr. Shazwani? Uh, Dr. Fatah, saya tak boleh share content lah. Okay, wait a second. I make you as presenter. Okay, thank you. Okay. Alright. The screen is yours. Okay thank you. Assalamualaikum warahmatullah. Uh, thank you Dr. Fattah for being our moderator today since 9 a.m. So hari ni just uh, kita nak kongsi sikit lah tentang macam mana kita nak apply uh, perisian program komputer uh, dalam teaching. Okay. So Okay, ini antara uh, introduction lah. Kita when we when we teach student, our student actually comes in many backgrounds. They ada the different learning style. So ada antara mereka yang auditory, ada yang visual, ada yang kinesthetic. Okay, so bila kita faham karakteristik for each learning style ni, kita ia akan bantu kita untuk uh, kita create apa aktiviti yang sesuai untuk kita buat dalam uh, dalam kelas. Okay, kalau Contoh bagi student yang, yang prefer auditory style of learning kan Mereka ni dia akan senang tangkap bila dengar lecture uh, Even bila kita um, bagi lecture pun intonasi uh, Kita bercakap pun akan grab attention dia So bila katakan kita nak bagi tips oh ni penting tu penting uh, Golongan ni senang tangkap Okay tapi Uh, dari segi kita nak membantu mereka belajar uh, antara ni adalah mungkin dengan uh, contoh macam reading out loud uh, akan membantu mereka untuk grab as much content as possible uh, sewaktu belajar okey antara ni macam storytelling uh, kalau kita kita tahu bila kita mengajar subjek biologi ni terlalu banyak facts terlalu banyak information kadang-kadang bila kita buat slide tu Point form kita tu uh, panjang je kan, kita susah nak uh, jadikan dia uh, short sentences sebab explanation dia panjang. So, kalau kita boleh help out our student, transform kita punya information jadi storytelling ke, bentuk akan membantu type of auditory learners ni. Okay? Dan kebanyakan auditory uh, student, dia uh, mudah untuk respond di dalam kelas. Di uh, participate vocally in class Okay tapi tak Tak ramailah di kalangan student kita yang Participate vocally kan Bila kita tanya soalan selalu dia orang diam uh, Itu very passive lah Okay So itu adalah Antara karakter student with Auditory learning style Bagi Ada juga student yang uh, Prefer visual learning style Yang ni dia akan lebih faham Kalau kita bagi dia diagram grafik Uh, handouts yang ada gambar-gambar dan sebagainya. Weddings yang panjang-panjang akan membuatkan orang senang ter um, terbabas. Okay, dia tak grab the attention. So kalau guna uh, visual uh, video dan sebagainya akan bantu lagi pemahaman student bila kita mengajar. Okay, dan especially um, golongan ni dia akan mudah ikut step by step. Contoh kalau kita ada aktiviti yang perlu student buat, katakan kita nak bagi assignment. Uh, kita kata okey, you download ni, you pergi sini, you tulis ni dan sebagainya. Kita bagi instruction macam tu dia akan akan misleading. Dia tak dapat grab. So golongan macam ni kita kena jelaskan kat dia step one apa, step two apa, step three apa. Okay, baru dia akan senang grab dan senang ikut instruction apa yang kita bagilah golongan yang ketiga kinestetik ni jenis yang kena bergerak baru dia senang faham uh, tak ramai mungkin tak ramai tapi dekat sini lah uh, datangnya active learning sebab tu kita digalakkan untuk uh, create activity dalam uh, kelas pengajaran kita untuk kita cater golongan-golongan yang kinestetik ni. okay contohnya as simple as uh, Pair, apa, twin pair share activity ataupun uh, suruh melukis ke dalam kelas ataupun um, suruh buat video presentation uh, dan sebagainya lah. So banyak aktiviti yang boleh cater uh, golongan yang kinesthetic. But each individual student sometimes they do not prefer only one type of learning style but they can mix up make two or more learning style maybe uh, student A they lebih auditory and visual. Student B may be more kinesthetic and auditory. And maybe there are students which can, uh, who can mix all three types of learning style. Kita tak, selalunya kita tak cerita kat student kan, ini adalah cara-cara belajar. Tapi indirectly bila kita apply different type of activities dalam pengajaran, contoh yang boleh kata auditory, visual and kinesthetic group, student akan somehow slowly realise dia prefer aktiviti yang mana. So katakan dia prefer aktiviti melukis. So kita tahu dia adalah golongan yang visual. So kalau ramai golongan visual macam tu, kita boleh lebihkan aktiviti-aktiviti yang uh, membantu visual learners ni. Kalau ramai yang bagi feedback kata uh, dia suka recorded lectures atau dia suka dengar aja, Ataupun dia suka membaca. Mungkin golongan tu lebih kepada auditory learning style. So kita boleh bagi assignment dan sebagainya. Bagilah publication, paper journal. Bagi banyak-banyak baca suruh dia orang summary kan. Ha, itu golongan auditory akan uh, akan hebat lah. Akan perform dalam assignment yang macam tu. Sama juga dengan kinestetik. Kalau dia suka aktiviti, dia suka main game dalam kelas, uh, itu golongan yang kita kena Transform learning content kita menjadi activity. Supaya kita dapat cater golongan ni. Kenapa kita kena buat benda ni adalah sebenarnya kita nak bantu student lebih faham apa yang dia belajar. Bukan untuk assessment sangat. Tapi kita nak bantu dia grab as much as possible content, concept yang dia belajar untuk subjek tersebut. Okay. Okay, so uh, bila kita... Uh, continue untuk mengajar dalam online mode ni saya rasa kalau kita dalam kelas kita ada lah alat bantu mengajar kita kan board game ke handouts dan sebagainya bila kita mengajar online apa alat bantu mengajar kita mungkin susah untuk kita bagi benda yang fizikal tapi sebenarnya kita boleh aplikasikan banyak komputer program sama ada yang downloadable ataupun yang uh, free online access untuk bantu kita dalam teaching and learning activities uh, supaya kita tak kita tak mendowngradekan student kita hanya kepada uh, cognitive level uh, faham memorize kita kena kita masih boleh improve student punya understanding untuk uh, achieve higher cognitive level macam application synthesis evaluation dan sebagainya lah. So kalau kita uh, nanti saya akan share beberapa aktiviti yang mungkin boleh membantulah untuk kita uh, create aktiviti yang boleh uh, assess higher cognitive level ni juga dan juga bukan setakat kita uh, boleh bantu student faham lebih tapi kita nak dia boleh integrate ilmu-ilmu yang ada dalam tu contoh satu subjek kita ada topik 1, 2, 3, selalunya student akan take each topic separately. Dia akan faham benda tu as um, one cluster, one cluster, one cluster. Tapi dia tak mampu lagi untuk integrate macam mana topik 1 relate dengan topik 2, macam mana topik 2 relate dengan topik 3. So dengan aktiviti, kita boleh bantu student untuk relatekan uh, tajuk 1 dengan tajuk 2, tajuk 3 dan sebagainya. Okay? Uh, dan akhirnya Uh, kita kan setakat nak mengajar, bila kita mengajar online, ada cara juga macam mana kita nak engage dengan student. Okay? Dan kita nak juga student ni among themselves, they can engage each other. Ada communication yang berlaku, ada discussion yang berlaku. Okay? Okay, ini antara komputer program lah yang kita, yang saya listkan tapi sebenarnya banyak lagi. Even macam tadi Dr. Fariza mention pun padlets. Uh, Dr. Nick cakap pasal uh, Facebook benda tu semua adalah part of computer programs. Okay. So contoh eh. Uh, kat sini kalau kita nak student kita, kita nak suruh student kita buat drawing kan. Uh, kita ada chemix, kita ada uh, bio render ni. Contoh saya tunjuk kat sini eh. Okay. Ini adalah chemix. Ya. Yeah? Uh, just google uh, chemix dia akan keluar terus uh, interface ni So kita boleh suruh student instead contoh eh kalau kita ada prac class. Kita tengok kita punya modul prac tu memang step one bahagian prosedur. Step one uh, ambil apa bika. 250 mil bika. Step two isi dengan air. So kita minta student transformkan step tu, prosedur tu kepada bentuk diagram. Boleh suruh diorang guna uh, aplikasi ni, Chemix ni. So senang sangat nak guna, just klik-klik je. Kalau kata nak test tube, test tube, letaklah, wujudlah test tube kat sini. Okay, kalau nak letak boiling flask ke, klik, wujudlah boiling flask kat sini. So student akan belajar, dia tak, dia tak, supaya dia tak terperanjat lah, masuk lab, baru nak tanya ni apa, tu apa dan sebagainya. So dia boleh belajar beforehand kan so dia dah ada hands on oh ini rupa uh, apa tadi boiling flask ini rupa test tube dan sebagainya lah so dia dah ada gambaran awal bila dia masuk kelas kita dah tak payah kata dia punya uh, technical problem uh, test tube bentuk macam mana pipet bentuk macam mana so dia dah dia nampak dia dah tahu benda tu dan in terms of procedure dia dah tahu dah step 1 2 3 dia nak buat apa letak air macam mana dan sebagainya lah So, mungkin program ni boleh bantu student untuk dia lebih menjiwai practical session dia. Okay. Uh, satu lagi adalah bio-render. Okay. Bio-render ni uh, kalau lah katakan kita nak bagi student faham tentang uh, signaling pathway katakan. Signaling pathway antara benda yang uh, susah juga nak mencabar untuk kita ajar sebab information dia banyak dan Uh, susah juga untuk student catch banyak information tu. So katakan kita bagi dia satu paper. Su, uh, yang cerita pasal signaling parfait. Suruh dia illustrate kan. Uh, Mekanism tu dalam bentuk visual. Okay so dia boleh gunalah macam ni. So even kita pun sebenarnya boleh guna untuk research paper kita. Okay. Dan uh, ni antara benda lah yang kita boleh make use. Student boleh uh, belajar dan dia sebenarnya bila dia buat benda ni dia kena faham dulu mekanism tu macam mana baru dia boleh lukis so kita cuba untuk aplikasikan um, cara bukan setakat student kena baca tapi dia kena translatekan translate kefahaman dia tu dalam bentuk uh, visual grafik dan sebagainya lah Okay. so selain daripada tadi kita uh, tengok drawing kemix ya, dengan bio render Uh, kita boleh guna interactive educational videos, okay? So banyaklah YouTube boleh, uh, common, most common one is uh, from Han Academy punya videos. Even kalau kita check uh, Willy punya website, dia ada interactive video. Dan interactive video ni dia bukan setakat video dan explanation, tapi dia sekali dengan uh, soalan, quiz dan sebagainya lah. Contoh kat sini, uh, ni adalah from uh, Willy ya. Eh? So kita ada banyak topik, kalau topik tu berkaitan dengan kita, kita boleh guna dalam kelas. Uh, embed lah dalam e-learning. So student boleh ada akses. Okay ataupun uh, kita nak guna video kat sini tapi kita set upkan uh, kita punya own uh, comprehension question pun boleh juga. Uh, so kita boleh aplikasikan e-learning punya platform untuk embed semua e um, komputer punya program ni dalam dalam e-learning supaya student boleh access in a way kita bantu student macam mana cara, cara nak cari uh, relevant information dan reliable information untuk kelas mereka dan kadang-kadang subjek kita perlukan uh, pre comprehension kan in, in order untuk kita uh, ajar something yang agak complex kita kena make sure student tahu fundamentals dan fundamental benda macam ni tak perlu kita reteach lagi dalam kelas kita minta dia orang study sendiri dan itu adalah self learning bagi student lah dan kita mudahkan mereka dengan bagi terus uh, sources sources yang dia orang boleh guna okey uh, ada banyak lagi yang lain uh, macam paimon uh, camdraw kalau ada content pengajaran kita yang ada related dengan biochemistry sikit atau Uh, ada structure-structure chemistry sikit, ah, boleh gunalah benda ni ataupun kita nak suruh student buat presentation uh, animation guna powtoon buat uh, presentation apart from powerpoint guna prezi dan juga buat mind, uh, mind map guna mind mapper so banyak sebenarnya uh, computer program yang kita boleh utilize sebagai alat bantu mengajar bila kita uh, buat online mode teaching yeah. Okey, So saya sharekan beberapa praktikal aktiviti yang kita boleh buat lah. Uh, contohnya, okay. contohnya ini uh, adalah bila kita ada subjek yang ada lab, embed lab ya. Kita boleh bantu student untuk faham prosedur atau apa eksperimen yang dia akan buat tu uh, suruh mereka transformkan experimental prosedur dalam bentuk diagram yang macam saya mention tadi. So bila dia visual, uh, bila dia go through experimental procedure dalam manual, dan kita suruh dia buat diagram ataupun video dan sebagainya, dia akan cepat lekat lah. Uh, kita at least kita tahu kalau dia orang buat dia ada sedikit kefahaman tu daripada baru masuk lab baru nak baca manual. Okay, ini antara benda yang kita boleh um, jadikan habit lah uh, di kalangan student sejak dari first year lagi. So that by by the time third year, fourth year dia nak buat FIUP dia dah dia dah jadikan benda ni praktis. Okay, kita bagi, kat, katakan kita student undergo FIUP. So kita bagi dia prosedur, okay you perform this experiment, dia boleh dalam buku log dia, dia dah ada diagram dia. Uh, which benda tu akan membantu dia untuk dia uh, conduct experiment tu sendiri. Okay. Ini uh, yang saya pernah buat dengan student first year uh, dalam subjek biochemistry, seluler eh, metabolism. Kadang-kadang uh, kita bagi dia orang topik yang berkaitan dengan seluler metabolism ni, dia cerita pasal glycolysis, gluconeogenesis, metabolic pathway lah. So kita bagi dia simple-simple topik, uh, minta dia uh, share apa yang difaham tentang topik tu tapi dalam bentuk yang simple. Ah saya tak minta dia orang buat presentation sebab kadang-kadang makan masa. So minta uh, mereka transform konsep konten dalam bentuk infografik. So macam contoh kat sini kita cerita pasal gula. Apa apa beza artificial sugar dengan natural sugar. So student akan tahu dari segi uh, macam mana badan kita metabolize artificial sugar dengan natural sugar dan sebagainya lah. Macam fructose. Fructose adalah sejenis sugar juga. Adakah bahaya atau tidak bila kita consume makanan yang mengandungi high fructose. So dia akan come out dengan info-info macam ni lah. So bila info tu betul dan disampaikan dalam bentuk infografik, mereka akan diberi markah, so tak perlu heavy sangat atau uh, assessment tu tak, tak adalah terlalu heavy untuk diorang just come out dengan apa yang mereka faham dan itu pun dah tunjuk sebenarnya mereka uh, ada kefahaman sikit lah tentang apa yang dah dipelajari Okay, ni infografik. Okay, ini saya tak buat dalam kelas tapi uh, tahun lepas bila saya join Uh, conference, uh, education conference in education for biochemistry. Uh, ini adalah cara uh, lecturer di China untuk bantu student belajar biochemistry ataupun any biology subject. Dia guna meme, okey? Adakah hmm, meme kita panggil. Contoh nak ajar toxicity of carbon monoxide. Kalau kita explain, kalau dalam slide kita letaklah point form, tulisan dan sebagainya. Tapi um, lepas kita explain tu, kita minta student transform uh, mekanism tu dalam bentuk yang dia faham. So student akan keluarkan dalam bentuk-bentuk macam ni. Okay? Macam ni adalah konsep, gambar ni adalah konsep uh, lipid dan uh, apa mekanism of soap. Macam mana sabun boleh Mengeluarkan uh, grease uh, Greasy punya Kotoran okay? Dan ini pun uh, Kalau student faham konsep Dia boleh keluarkan, dia mampu untuk Transform content knowledge tu Dalam bentuk yang Lebih difahami dan sebenarnya Bila kita uh, Motivate student untuk buat macam ni Dan dia akan share dalam group kelas dia So everyone Can have the same benefit So, at least daripada banyak-banyak kita ajar satu sem tu, at least dia faham, dia ingat a few uh, diagram, a few comics ataupun a few grafik untuk bantu dia uh, jawab exam dan sebagainya. Okay. Okay, ini, ini satu lagi. Ini tentang microbe kan. Dia buat satu, um, ini student ya, student buat untuk lecturer dia. Okay, dia buat satu diagram. Yang menceritakan kedudukan different bacteria in the, uh, on different body parts. Uh, menarik kan? Senang untuk dia faham dan sebagainya lah. Ini uh, Krebs Cycle. So, student nak faham apa molekul-molekul yang terkandung dalam Krebs Cycle ni, dia boleh buat visualization yang mudah untuk dia ingat dan faham. Okay. okay. Yang tadi adalah contoh-contoh uh, mungkin untuk yang simple-simple, activity yang simple untuk first year, second year. Uh, untuk uh, macam saya ada mengajar toksikologi, uh, pharmaceutical biotech, uh, semua fourth year. Uh, so kita invent sikit uh, aktiviti atau tutorial content supaya student dapat belajar lebih banyak instead of daripada dengar rather than dengar lecture saja. Sebab teori memang senang boleh baca dalam buku teks, boleh baca dekat Uh, internet dan sebagainya, tapi macam mana dia nak apply knowledge tu kita create tutorial session supaya kita nak tengok sama ada dia faham atau tak konsep-konsep teori yang dia belajar tu so salah satu topik dalam uh, toxicology adalah understand the mechanism of toxicity uh, contoh kat sini uh, kita buat tutorial menggunakan uh, PIMO uh, untuk student faham macam mana karbon monoksid boleh uh, menjadi satu sumber toksik bagi badan. So contoh uh, ini modul yang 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 kita buatlah lah. Uh, dan bila kita boleh buat modul saya try untuk copyright uh, lepas. So bolehlah tambah markah sikit uh, untuk tutorial kita punya content kan untuk ELPPT. So Uh, so objektif ni uh, objektif modul kita letak dan aktiviti dia uh, kita bagi uh, stepwise. So student akan ikut. Walaupun dia tak pernah guna uh, Python, tapi by the end of the day bila dia complete tutorial ni dia familiar dah macam ni nak guna Python dan dia boleh apply the same thing kalau nak guna dalam research FIUP dan sebagainya lah. Okay. So bila dia ikut semua Uh, aktiviti ni, uh, step ni, lepas tu dia dah uh, view the structure, dia akan jawablah beberapa soalan. Uh, dan dia akan continue lagi second part uh, ikut aktiviti dan dia akan jawab beberapa soalan lagi. Okay. Dan ini uh, bagi saya self-guided learning lah. Uh, student akan, kita bagi student untuk Biar dia ambil masa beberapa hari untuk dia cover uh, aktiviti ni Dan kita akan set time bila kita akan discuss dengan diorang So each activity kita akan embed dengan beberapa soalan lah Supaya uh, mereka dapat tangkap apa sebenarnya yang they go through with in this uh, tutorial Okay uh, So daripada sini uh, Harapnya pelajar boleh belajar lah mechanism of uh, carbon monoxide toxicity. Saya develop tutorial ni pun sebab after dua kali mengajar toksikologi, untuk part ni memang student achieve very low marks. Sebab terlalu banyak information, signalling dan sebagainya, diorang tak boleh nak cope. So, saya test, okay, why not kita try buat aktiviti untuk student lebih faham apa yang kita apa yang apa berkaitan dengan mechanistic toxicity ni lah dan ini antara uh, pilot atau testing lah uh, modul tutorial ni dan satu lagi lepas uh, develop tutorial ni saya develop another tutorial case study uh, just macam minta student untuk analyse compound-compound yang ada potential for toxicity. So, benda ni semua dapat online. Okay? Um, so, kita ajarlah orang nak guna uh, program apa, macam mana nak letak kod, macam mana nak run, dapat result bentuk macam mana uh, dan sebagainya lah. So, ini antara antara assignment modul mereka lah. So, ni, ni adalah compound-compound yang kita assign. So, mereka akan work in pairs atau work in groups. So, since sekarang online mode, it seems that tak ada masalah untuk saya continue dengan tutorial ni. Uh, sebab benda ni semua online. Uh, student boleh buat dekat komputer masing-masing. So, uh, activity ni masih applicable untuk dijalankan SEM uh, depan ni. Okay, so, banyaklah kita share beberapa uh, toxic compound untuk student try uh, buat analisa dan apply teori-teori yang dah dibelajari dah dipelajari uh, sebelum ni okey itu antaranya uh, so Ani uh, ni tadi uh, tutorial yang yang kita buat untuk toxic city analysis so ni antara free computer program yang Uh, kita type je dekat google uh, dia boleh access lah so kita hanya belajar cara macam mana nak masukkan data dan generate result uh, which is very simple okay, dan uh, bila saya try test dua computational program aktiviti menggunakan computational program ni saya try selectkan uh, nak dapatkan student feedback saya try selectkan beberapa soalan dalam uh, course exit survey okay So, ni antara feedback student lah, uh, virtual learning is acceptable among biology student. Kita tengok beberapa uh, computer program yang kita guna dalam kelas, uh, tengok student suka yang mana dan mostly nampak uh, boleh terima penggunaan uh, online computer program atau computer tools dalam pengajaran. Dan kita tengok macam mana bila kita rasa bila kita guna online komputer ni macam kita belajar seorang-seorang kan tapi how far this activity can engage student with uh, between student and lecturer tengok student student bila dia tak faham dia akan contact kita kan dan kita akan bantulah ada part yang kadang-kadang dia dia perlukan penjelasan lebih dia akan tanya so dalam e-learning kita boleh letak satu forum uh, dia nak student nak tanya apa-apa uh, letaklah dalam tu supaya kita pun boleh go-through setiap soalan dan jawab. So, walaupun kita guna komputer program, tapi kita aktifkan juga e-learning kita sebagai medium of communication. Okay, ni engagement with student, uh, with lecturer. Uh, engagement and discussion with peers also berjalan, walaupun menggunakan komputer program. Di kalangan mereka pun, diorang akan bantu-membantu. Uh, -bantu. Dan macam mana... Okey, bila kita guna komputer program nampak banyak technical problem atau banyak teknikal benda nak kena faham sebelum kita nak belajar sesuatu. Tapi uh, benda tu mungkin ambil masa tak lama untuk student overcome the hurdle uh, of the technical problem. Okey, tapi after they overcome the hurdle tu, dia akan belajar lagi banyak sebenarnya. Dia akan faham konsep, dia akan dapat skill dan sebagainya. So, bila saya tanya student macam mana aktiviti-aktiviti tadi membantu uh, pemahaman, uh, ramai yang kata lebih senang faham daripada uh, compared to batch yang sebelum tu yang tak menggunakan aktiviti ni memang uh, feedback dia adalah part uh, certain-certain topik tu memang susah nak faham sebab hanya membaca sahaja tanpa ada aktiviti. Okay. Uh, computational Uh, bila kita guna komputer program dalam pengajaran, dia akan motivate atau induce independent learning di kalangan student juga. So, kita tak payah nak rush student supaya complete ke aktiviti tu uh, dalam waktu yang singkat. Kita bagi dia masa. Seminggu ke dua minggu. Bagi dia uh, apa nama ni? Catch up uh, menggunakan pace mereka lah. Dan dalam tempoh tu dia orang nak tanya apa-apa, dia boleh tanya dalam forum dan sebagainya. Okay. Dan akhir sekali, flexibility. Uh, kita tengok student sebenarnya suka gaya belajar yang lebih fleksibel. Tak terlalu uh, exam oriented ataupun assessment oriented. Even walaupun kita buat aktiviti ni, memang saya cakap dengan diorang, uh, student tak akan diassess. Uh, make sure just completekan sahaja aktiviti tu. Tapi selepas dari tu kita akan bagi uh, dia satu macam uh, macam soalan-soalan yang berkaitan dengan aktiviti, aktiviti, aktiviti tadi lah. So kalau dia orang dapat jawab macam test one, quiz ke kalau dia dapat jawab maksudnya aktiviti tu berkesan lah untuk uh, bantu kefahaman student. Okay ni flexibility. Okay so akhir sekali um, apa yang kita dapat daripada uh, penggunaan komputer program dalam uh, teaching and learning ni adalah kita dapat uh, create active learning environment dan juga student centered yang mana student kena buat lebih banyak dan kita hanya bagi arahan dan kita guide lah uh, dan juga kita dapat uh, kita dapat praktiskan student uh, higher cognitive level Okey, maksudnya integrate maklumat-maklumat yang dia pernah belajar apply maklumat tersebut kalau katakan nak nak embed sedikit research team dalam pengajaran pun uh, rasa student dah ready lah untuk uh, take up the challenge dan juga uh, student lebih motivated untuk belajar dan bukan setakat dia dapat ilmu tapi dia secara indirectly dia improve skill dia. Skill guna beberapa program komputer, uh, skill communication, skill banyak generic skill dia akan akan uh, ter apa akan di akan terselah lah okay? akan dipelajari. Okay? Dan at the same time untuk kita, um, kita boleh kau uh, makan sikit lah untuk LPPT kalau kata kita buat modul, tutorial ke sebagainya uh, kita submit for uh, copyright bolehlah dapat sikit markah kat situ dan juga untuk test DCP punya markah kalau kita buat so then buat infografik kita upload lah dekat slide share ke dekat YouTube ke benda tu dah jadi open source ok so kita boleh upload uh, dalam kita punya test DCP dan jadikan dia e-content so sofa itu jelah perkongsian saya uh, mengenai komputer program jangan rasa benda ni terlalu teknikal memang nampak macam susah tapi uh, selepas beberapa sem saya buat benda ni saya rasa lebih mudah sebab kita dah ada bahan semua dan kita ni bagi pada student dan student sebenarnya akan lebih motivated for self learning daripada kita, daripada mengharapkan uh, lecture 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 daripada uh, lecturer lah sebenarnya. Okay, so itu saja dari saya. Harap bermanfaat dan harap ada benda yang kita boleh praktikkanlah sikit dalam pengajaran kita next semester. InsyaAllah. Okay, thank you, Azwani. Uh, sekarang kita openlah kepada pertanyaan. Kalau ada siapa-siapa yang nak tanya. Boleh komen di chat eh supaya saya boleh unmute. Okey, sekejap eh. Dr. Chong ada soalan. Yes, Dr. Chong. Okey, Dr. Chong. You are good to go. Uh, okay, thank you. Uh, thank you, thank you, Dr. Sarjoni. It's, is a very good sharing. Uh, sini ada satu soalan um, sebab kadang-kadang kadang dalam kelas uh, kita ada pelajar yang memang proaktif. Uh, dalam masa yang sama ada pelajar yang not interested to learn. Yeah. So, uh, dari segi do you have any comment uh, bagaimana membantu mereka sebab kadang-kadang kadang kita bagi uh, any activities dia macam dia cincai-cincai je <laughs> So Ya. Yeah. Uh, okay, ada. Saya ada experience uh, yang kita ada student yang yang very, orang kata apa, achievers dengan higher achievers. In terms of motivation pun kita tengok. Dalam kelas pun dia tak sangat motivated. Uh, dia tak ada motivasi untuk belajar kan. Selalunya yeah. kalau dalam uh, face to face class kita boleh pairkan orang. Tapi macam Uh, online class ni saya nampak pairing atau group tu penting jugalah untuk bantu yang uh, student yang lemah ni sebab kadang-kadang diorang lemah uh, bukan sebab diorang malas ataupun diorang tak nak belajar tapi mungkin dari segi uh, nak menulis tak pandai nak nak keluarkan idea tak pandai so bila kita buat aktiviti kita tak terikat kepada assessment you kena tulis report you kena tulis ni you kena hantar ni dan sebagainya bila dalam aktiviti bila dia sharing uh, katakan kita suruh dia buat a uh, infografik ataupun a uh, presentation kadang-kadang dia boleh dia boleh apa nama dia boleh perform in that way rather than test quiz memang markah akan rendah tapi bila kita banyakkan assignment yang uh, aktiviti yang macam ni dia boleh perform tapi kita tengoklah uh, Mungkin sekali kita buat tengok dia okey ke tak. Uh, second time ada improvement ke tak. Kalau tak ada tu memang kita kena cari cara lain lah. Uh, tapi selalunya bila saya buat testing satu dua aktiviti tengok oh dia acceptable, nampak dia boleh terima dan dia boleh perform uh, kita akan continue aktiviti yang lebih kurang sama sepanjang kelas. So kita sendiri pun kadang-kadang ikut masa kita lah kalau kita ada masa kita create lah aktiviti kalau tak sempat tu Uh, itulah yang menjadi cabaran kan ya yeah. uh, Okay. thank you uh, satu lagi soalan uh, mm -hmm. kalau bagi subjek yang yang kurang melibatkan uh, bioinformatik uh, do you have any macam solution on kalau nak buat uh, macam student center punya punya lah supaya dia pun boleh self guide uh you know to to perform um uh, then the lecture can be a, a facilitated to make. Okey. Dr. Chong ajar subjek apa eh bioremediation ke? Tak, saya okay. saya ajar food microbiology. Uh, okay. dan industrial microbiology itu banyak a uh, berkaitan dengan uh, contohnya food microbiology dia ada uh, dua komponen yang besar. Satunya a uh, macam microbe, beneficial microbe lah. So, ah hmm. uh, saya boleh nampaknya kalau pelajar nak dapat information, dia banyak boleh dapat dari, kalau textbook ah uh, memang dapat, lepas tu apa yang update lah melalui journal lah. So, hmm, you think it's a good way macam through the journal, lepas tu hasilkan infographic? Is it yeah. okay? Uh, untuk macam subjek first year, bio, biochemistry, bio metabolism ni, ah uh, saya banyak bagi student journal, supaya dia dapat translate information dalam jurnal tu dalam bentuk infografik ataupun video. Okay. okay. Uh, so kita minta lah student guna uh, apa nama yang macam tadi bio render ke apa ke supaya penghasilan gambar tu lebih lawa lah untuk student dan lebih faham. Hmm. Okay, okay. Good. Thank you. thank you. Okay, thank you Dr. Chong. Yeah, Dr. Chong. Uh, okay, Dr. Sh Dr. Shazwani, we have another questions from um, Dr. Farizan. Okay. So, uh, Dr. Farizan, you are good to go. Assalamualaikum, Dr. Shazwani. Assalamualaikum. Uh, terima kasih di atas perkongsian uh, because saya pun ba banyak belajar lah daripada you punya talk ni. For example, banyak uh, software yang saya tak pernah guna lagi. So, saya akan cubalah lepas ni. Ah. -huh. <laughs> persoalan saya, Um, sometimes kan kita bagi assignments Then student needs to For example lah Create animations or videos And then okay. uh, at that semester Sometimes assignment tu sampai 2-3 For example they, they need to make a three videos kan For hmm. different subjects kan Adakah student Student akan rasa terbeban So bagaimana nak reduce kan? Macam Dr. Shazwan ni Apa cara nak reduce um, Adakah hmm. macam you guide dia From time to time Supaya student ni tak buat Assignment tu last minute Sebab benda tu akan menyebabkan banyak lah kan sebab usually dia akan assignment at the end of the semester kan So macam mana oh, cara Dr. Jazwani tackle this uh, situation okay. lah? uh, Betul, student pun memang akan banyak cakap lah, lah Doktor banyaknya video nak buat this dan banyaklah benda nak ni Tapi selalunya uh, kita tak akan minta student tunggu sampai End of uh, first half semester ke end of end semester untuk dia submit Masa kita mengajar katakan uh, this week kita ada 3 jam kelas kan So the first hour session kita cerita-cerita uh, kita bagi dia orang uh, sikit clue nak kena buat apa. So the second apa second session yang ada 2 hours tu uh, mungkin kita boleh gunakan untuk dia create sendiri learning tu. So bagi student yang memang dia akan cakap uh, clash banyak video nak kena buat lah, banyak benda nak kena buat, saya banyak guna time class lah untuk dia guna, uh, untuk dia Uh, hasilkan apa yang kita nak suruh dia hasilkan tu uh, tapi uh, macam saya cakap lah, macam powerpoint, video benda tu ambil masa, consume masa yang sangat banyak sebenarnya untuk student hasilkan. So kalau dia boleh buat macam uh, kartun sikit ke atau infografik ke, kadang-kadang kita tak payah bagi dia satu paper untuk dia, okay kita bagi dia satu paper You fahamkan ni, you keluarkan satu presentation daripada situ. Itu ya akan makan masa banyak. Okay, you bagi satu topik yang bahagikan topik-topik kecil. Macam contoh, macam saya punya subjek. Okay, kita ada glycolysis, kita ada Krebs cycle, kita ada uh, gluconeogenesis. So, student, katakan lima orang student, each one of the student keluarkan satu... Uh, uh, glycolysis. Ikutlah dia nak buat dalam bentuk apa nama dia nak buat dalam bentuk komik ke, dia nak buat dalam bentuk lagu ke terpulang. So kita bagi dia flexibility macam mana dia nak buat benda tu. Bila dia dapat hasilkan dia akan share. So katakan lima orang student dia akan share uh, dia punya cara kita panggil apa ya. Kita, uh, dia akan share katakan grafik dia ke ataupun hasilan daripada learning activity dia dalam grup. Tentang at least kita ada lima orang yang share pasal satu topik. So another five people share pasal the second topic. So semua orang akan dapat benefit daripada situ lah. Dari segi pe penghasilan tu yang makan masa. So kita cari benda yang mudah je untuk student buat. Kadang-kadang melalui telefon pun dia boleh buat video. Record je apa benda yang dia nak cakap. Kadang-kadang ha, benda tu boleh membantu. Last semester memang kita pakai video apa? dalam WhatsApp tu voice call. Kita bagi dia satu uh, soalan simple so dia dia jawablah mengikut uh, kefahaman dia. Uh, so kita akan komen lah daripada voice call dia tu. So buat yang paling simple supaya student boleh contribute at the same time dia belajar lah sebenarnya. Itu cadangan dari saya lah. So tak adalah kita limitkan kena buat presentation, kena buat video dan sebagainya lah. Okay, Dr. Farizal. Terima kasih. Oh, okay. okay. Dr. Shaz, kita ada yes. satu lagi soalan. Ha, ha, okay. boleh. Dr. Shaz popular lah. Tak ada. <laughs> okay, Dr. Hayati, you're good to go. Okay, um, Assalamualaikum Shaz. Waalaikumsalam Kak Yat. I came in quite late just now, but I managed to catch you when you were talking about infographics. Okay. So that one is quite interesting and then referring back to Dr. for punya question. Lately, uh -huh. uh, feedback I kat LPP, uh, kat EPPP uh, terlampau banyak sangat video. So everybody is asking students to do video. Mereka mm, minta kalau kita tak payah buat video and things like that. Because I started doing video in 2011. Dulu tak ada mm -hmm. soalan. Sekarang, lately mm -hmm. ni dah banyak sangat orang suruh buat video. Jadi um. sangat banyak bagi feedback. Dia uh, tak tak cukup masa. So kalau infografik tu dia lebih um, senang ke, lebih mudah ke untuk student um, hmm. prepare. Is there um, like macam free software available? Because I tak, I, I couldn't catch uh, bahagian yang infografik. You were talking about uh, the ending part of infografik, tapi in terms okay. of software tu tak tak dapat tengok tadi. Uh, software saya tak ada share software yang nak buat infografik, tapi kebanyakan student ah uh, mm -hmm. dia akan guna word document tu just oh just plak uh, plak uh, just plak plak oh, je okay so itu yang paling cepat lah orang boleh buat kalau kadang kadang bila kita introduce software dia akan makan masa paling agak lama sebab dia nak familiarize be, lagi yeah. dengan software tu do you think it would be easier um uh, to do infographic compared to ah uh, video because I want to eliminate mm -hmm. this video this coming uh, course uh, this coming semester ada satu course yang memang saya selalu suruh buat video okay. um, jadi apa tu if I can replace it with infographic do you think dia punya masa tu sebab they have to plan as well right they have to betul. read Betul. Uh, then and they have uh -huh. to plan out the infographic Um, and then they have to actually um, apa tu buat lah the infographic tu kan. Mm uh -huh, so, betul. Kan, uh, uh, so submission dalam untuk PDF ke macam mana Shaz? Uh, saya memang suruh orang convert jadi PDF terus. So, just hantar pada you lah. So, it's a, just a soft copy submission lah ha? Yeah, Yup. And upload dalam e-learning lah. Okay. Uh, so, so, do you do this as a group work or individual work ke macam mana? Yang saya tunjuk dekat slide saya sekarang ni, uh, dia group work of ni ada empat orang. Oh, okay. Uh, so, saya tak tahulah diorang divide pembahagian tu macam mana tapi uh, selalunya tiga empat orang tu boleh hasilkan satu infographic lah. Ooh. Mm -hmm. So in terms of generic skill this one would be dekat mana eh? Ya? Just Sherwood. Um saya saya think personality, teamwork. Teamwork lah. So this uh, is more about the teamwork punya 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 evaluation lah kan. Uh, even communication skill in terms of uh, writing mungkin tak banyak sebab dia pakai ni kan tapi saya tak tahu personally saya rasa benda ni boleh come in under communication skill juga sebab dia mampu untuk transform knowledge tu dalam bentuk infografik yang lebih simple untuk difahami Ya, tu lah Kak is trying to find a way in, in which because I kena ada, kena assess communication skill mm -hmm. and I use the standard, conventional, traditional method of what presentation and I kasihan kat ke student sebab dia kata nanti doktor this week ada lima presentation betul so apa tu, and then ada uh, six, we have another four more videos due So mm. those are all usually the comments. I'm trying to find an alternative method for assessment for this particular generic skill. Um, if infographic, boleh eh? communication skill. Personally, I personally, <laughs> personally, <laughs> yeah, personally <laughs> saya rasa okay. So, it, instead of you do video, you do PowerPoint, then you just convert it into like one page, maybe three minute. This is just yeah, read, that's so, that's like. Another thing is because we have to color communication skill kita assess it individually kan uh -huh. presentation so I'm Betul. trying to if anybody like ada suggestion how am i going to uh, try to get rid of presentation skill communication oral or last uh, last semester saya buat infographic ni uh on individual basis on the ah uh, how, how big was the class puluh. Aduhai. Like. <laughs> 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 Tapi in terms of kita nak assess, senanglah sebab kita tengok satu page Bapa je kan. Lah. Ha. Okay. Kita pun hey, tak ada masa lah. nak. Try that lah. Ah, ha. kalau video tu macam panjang, lima minit, nak go through each video. Yang ni yang cantik-cantik ni dia orang buat guna word je. Ah, ini guna word. Oh, okay. Alright. Quite creative kan, budak-budak, student. Ah, ha saya rasa even yang macam macam ni pun ada student yang suka dia okay. boleh dia boleh transform kepada kadang-kadang um, saya letak forum dalam e-learning okey upload uh, cara dia orang belajar macam ni dia orang hafal uh, topik satu so mm -hmm. ada yang ada yang akan create paling-paling kurang pun mind map lah mm -hmm. Itulah apa tu um, And then referring back to Dr. Chong's question About freeloaders kan Ada some are more motivated And mm. some memang dia couldn't be bothered. So one of the concern kalau macam infographic ni semua kalau kita buat dalam bentuk group, there would definitely be that those freeloaders lah. So betul, kalau betul. I think I could buat daripada segi individu punya assessment kan? Hmm -mm, boleh. Ya. Ha. Sebab how far kita sebenarnya nak cater yang yang apa yang uh, free loaders tu kan At, at, times mungkin kalau kita ada masa kita bolehlah nak fokus pada dia kenapa dia tak perform dan sebagainya tapi kalau dah kita buat banyak aktiviti tapi semua aktiviti tak perform mm -hmm. jadi isu juga results mm -hmm. macam mana Shaz? Once uh, result have, lepas you dah incorporate all this um, activities yang guna apa tu uh, computational method ni mm do -hmm. you see any uh, big changes in terms of the um, results? Uh, especially untuk macam subjek toksikologi saya memang all this one memang ada masalah on uh, topic uh, mechanism of uh, explaining mechanism of toxicity so all this one memang kalau buat uh, CAR report tu memang below 65% lah so after buat uh, activity macam ni bila kita bagi soalan dalam exam dia lebih student lebih boleh grab dia tahu sebenarnya Uh, apa relevant information yang dia nak kena masukkan dan dalam jawapan dia hmm. sebab okay. otherwise saya bagi soalan kalau dalam final exam dia akan come out dengan macam two pages essay yang susah nak cari apa sebenarnya relevant information kadang-kadang tak menjawab soalan kan so hmm. bila kita buat tutorial guided dia nampak lebih uh, specific area mana dia nak kena fokus part mana yang relevant dan sebagainya lah Yeah yeah true. Was this a subject uh, last semester yang online punya assessment tu? Ah uh, this one uh, will be coming in coming semester. This coming semester. Uh -huh. So oh, sebab right. baru guna benda ni. Nah tanya untuk summative assessment ke? You what? what kind of? What form of assessment for you punya subject? Ah uh, this one sebab dia fourth year student. So fourth year student ni saya tak adalah bagi infografik apa. So bagi dia lebih kepada um, serious. Uh, report writing, kita nak tengok dia boleh tulis ke tak kan. So saya akan minta dia buat macam one to two pages report daripada uh, aktiviti yang dia go through lah. Okay. Uh, contoh macam uh, toxic city analysis ni. Uh, ini contoh student uh, student report. Mm. So dia letak result dia apa just copy paste and then dia explain sikit lah apa hmm. yang dia faham. Yeah. So benda-benda macam ni yang uh, kita assess juga dalam final exam lah tengok dia boleh apply ke tak teori tu. So this is a group basis punya assessment lah? Ah uh, ni group basis. So dari sini kita nampak yang student sebenarnya engage lah discussion antara partner dia. Hmm, okay, so two, uh, tu, two, to to two people group lah tu. ah sebab kelas ni kecil so saya buat pair. Okay. ya? Okay, yeah, betul ya? Ya ya, okay. Thank you so much Jas. Okay, thank you. Guys. Saya ada satu soalan berkaitan tadi apa yang dibincangkan ah uh, yang infographic ah uh, so based on rubric any suggestion aspect apa yang bagaimana you you assess the student especially kalau kalau secara individu. Okey, dalam rubrik uh, saya letak simple je. Uh, content. Pastinya kalau 80% of the content tu betul, uh, dia akan dapat full marks lah kat situ. Lepas tu dari segi creativity uh, dia ada tiga tiga benda je yang saya assess. Uh, dari segi penggunaan ayat. Macam mana dia olah uh, info uh, knowledge tu. Cara dia buat sebab infografik kadang-kadang saya share dalam Facebook. So saya mention pada student, um, buat infografik ni menggunakan kataan yang elementum lah yang orang yang tak belajar bahaya pun boleh faham So kalau kita uh, explain in terms of macam scientific writing Mungkin senang dia boleh copy paste je daripada uh, Google Tapi bila dia kena transform dalam bentuk yang orang umum pun boleh faham uh, Saya bagi dia extra marks lah kat situ so basically content creativity and uh wordings lah sentences tu Okay, so ya yeah uh, yang info ni kamu dia ada publicly share available tak dekat macam uh, kat kat mana-mana ke sebenarnya cuma dalam e-learning saja ah uh, saya ada letak dekat YouTube. Uh, youtube last last year saya letak satu infographic ni untuk dapatkan e-content e punya marks untuk test DCP lah So uh, if from that just just the uh, last question eh. So hmm. kalau dia ada macam figure semua kan dia dapat dari tempat lain dari segi copyright okey ke? Ah uh, itulah susah juga nak cerita kat student pasal copyright ni. Uh, oh. kalau tak. dia sebab tu yeah. saya introduce dekat student yang drawing drawing punya apa nama ni? Ah uh, program tadi kan. So minta dia orang lukis lah kalau boleh. Okay, thank you. Okay. Okay, Dr. Syaz, eh? soalan terakhir. Ini soalan terakhir daripada okay. Salihah, Dr. Salihah. Okay, Dr. Salihah. Oh, sorry. Okay. <laughs> we do this as fast as we go. Dr. Fatah dia dah panik. I need to go one time. <laughs> okay. Um, I have this problem. Um, so you divided everything into groups. In uh -huh. end kan, hanya group tu saja belajar that topic Group lain akan belajar masing-masing topik, They never learn each other Macam mana? Saya ikut taktik uh, Prasita sebenarnya Prasita uh -huh. je saya Masuk e-learning, buka forum uh -huh. uh, Dalam forum tu, kita post uh, Kita assign dah group Group ni, topik ni Group ni, topik ni So, uh -huh. kita minta dia orang upload uh, Dia punya hasil Perbincangan ke apa ke dalam forum tu lepas dah habis. Lepas tu kita bagi open pada student lain untuk tanya soalan kepada grup tu. Grup yang kita assign topik tadi. Uh -huh. So siapa yang tanya soalan, grup tu akan dapat markah Dan grup yang ditanya tu pun kalau dia menjawab betul dia akan dapat markah. Well we got up until to that. So we did that. So at least I did that. Haa. Uh -huh. uh -huh. uh, tapi bila kita keluarkan dekat dalam exam, dan kita akan so, uh, let's say ada a few topics kan. Kita tak boleh okay. cover all the topics dalam exam. Kesian nak nak jawab 20 soalan kan. Betul. So I just pick pick and choose. Dan kita akan realise orang yang boleh jawab tu hanyalah orang yang buat <laughs> <laughs> topik Betul. Itu macam ni kan, saya pun tak ada tak ada idea sebenarnya nak nak cater isu-isu uh, uh... macam tu. So, tak apalah pasrah je lah kan. Kita Aa, dah buat sebaik mungkin. Takkan kita nak beritahu kat student you baca semua-semua ni, baca ni, baca tu, tu. tak jadi exam lah kan. Betul-betul. Okey <laughs> lah. Okey <laughs> lah. I love to uh, I, I, uh, I dah nampak apa uh, perlu-perlu merecik di kepala <laughs> Dr. Do fatah. Okey. Uh, that's it. The end. My question. <laughs> okay. okay. Thank you very much to the attendees eh, for the questions. Jadi, uh, okay. terima kasih banyak eh Dr. Shaz. Terima kasih juga. <laughs> Banyak software-software. Ini semua free kan? Ah, kebanyakan free. Semua free sebenarnya. Ah, okay, okay. Bolehlah aku apply untuk sem depan ni. Okay, insyaAllah all the best untuk kita semua next sem. Alright. Okay. okay. Assalamualaikum warahmatullahi Waalaikumsalam warahmatullah warahmatullahi Okay. Thank you everyone. We will end this session. Okay.